Okay, hai, Assalamualaikum. Salam hari Isnin. Hari ini 20 Julai 2020. So, hari ini saya nak kongsikan software yang sebenarnya ramai orang dah guna tapi saya baru je guna, and I'm so in love with this software. So, software yang saya cakap katakan ini adalah Camtasia 2019. So, jom kita buat tour sikit apa dia software Camtasia ni boleh buat. Sebelum tu, kita tengok kat sini seperti biasa dekat atas ni, atau orang kata ribbon kalau tak silap saya. Okey, kita seperti biasa ada file, ni project, open. Okey, sama saja macam perisian yang lain. Ada edit, okey, dan sebagainya. Boleh tengok nanti, modify. Okey, ini mungkin untuk efek-efek ya, add animation, ada apa yang sebelah ni, add behavior. So nanti akan tunjuk satu-satu lah. Okey, add effect untuk visual, gambar, untuk audio, bunyi, cursor untuk mouse ya. Okey, remove, okey. Remove untuk yang mana-mana lah kan yang kita buat, ataupun efek-efek untuk caption, untuk maybe untuk words dan sebagainya. Okay, markers, kita tengok nanti ya, add timeline, markers, split. Okay, selalunya yang ini semuanya ada dekat sini, dekat timeline tu kan. Tak apa, nanti kita tengok. Okay, then view, hide tool untuk tutup semua. Kita tengok apa yang dia hide tu, tak apalah nanti kan. Show tools. Okay ya. Okay, tools apa, bin ada, library. So tepi ni semua adalah shortcut dia. Okay, media pin, library, annotation, transition, behavior, zoom and pan. Okay, this one saya paling suka, zoom and pan ni, animation, cursor effect. Cursor effect tu macam bila kita tunjuk kot waktu saya buat tutorial ni, mungkin kita boleh tunjuk lah, left click WhatsApp macam tu lah. Okay, nanti kita tengokkan. Okay, macam ni kan, cursor highlight. Okay, let's say saya tunjuk guna ke, nanti tengok lah. Okay, then sebagainya lah. Okay, share file ni mungkin selepas kita buat perkongsian, kita boleh export. Okay, sama ada simpan dekat drive. Okay, screencast, test me, dan sebagainya, help. Okay, so okay, seperti yang kita nampak, ini dia punya projek lah, orang kata screen apa saja yang kita letakkan boleh letak dekat sini. Okay, so ada track dia, track 1, 2 dan ya, lagi banyak kita tambah, dia akan tambah. Okay, ini undo button, undo, dan ke depan Ctrl Z, Ctrl Y ya, untuk redo, untuk gunting. Okay, ini mungkin untuk paste code. Okay, saya pun baru guna je kan. Okay, ini kalau kita nak split. Okay, so contoh sajalah kan. Okay, yang the best thing is kita tengok kat media. Okay, so ini adalah ikon-ikon universal yang kita biasa, kita kena tahu sebenarnya antara ikon-ikon yang digunakan di seluruh dunia supaya mudah bila kita ada basic knowledge tentang perisian tu, insyaAllah tak ada masalah kita nak gunakan. So, seperti yang saya tunjukkan, ini adalah ikon untuk image. Okay, ini untuk audio, ini untuk video, dan ini untuk record. So, yang paling saya suka ni bila saya buat recording. Okay, sekarang ni saya sedang buat recording. Okay, ya. So, katakanlah saya stop. Okay, yang ni Camtasia hijau ni untuk kita buat editing, dan warna merah ni untuk kita record. So, let's say katakanlah saya stop recording. Okay, so saya dah stop tadi. Okay, stop sekejap lah dan saya sambung semula. Okay, yang saya record tadi dia terus masuk dekat media bin. Okay, so media bin boleh masukkan terus dalam ni lah. So saya boleh buat editing terus. Okay, so dekat sini, okay, saya dah masukkan. Okay, so dia split. Okay, ini ada dia punya track 1, track 2. Okay, sebab ini track ni untuk saya punya audio kalau tak silap saya. So kita tengok dulu kan. Okay, hai, Assalamualaikum. Salam. Okay, so ini 20, seperti yang anda lihat ya. Okay, let's say saya nak mute. Okay, nak mute kan. Okay, saya boleh right click pada select pada track tu, right click.
So separate audio and video. Audio dengan video dia jadi apa? Dia akan pisahkan ya, seperti yang kita saya ni pelik lah. Saya tarik sikit Okey, nampak tak? Saya punya image tadi dengan audio tadi dah separate. So katakanlah saya nak split. Okey, katakanlah saya nak split, saya mainkan. Sebelum tu saya mainkan. Okay, ada audio ataupun yang video yang saya tak nak. Okay, saya stop. Saya klik pada track yang saya nak, dan saya tekan. Itu saja. Okay, so itu saja perkongsian saya untuk hari ini, untuk pengenalan untuk Camtasia. So itu saja. Yang baik-baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan tak baik itu hanya daripada saya. So sebagai memberi sokongan kepada saya, sila sharekan perkongsian saya, likekan, dan tekan loceng untuk notifikasi supaya anda tidak tinggal dengan perkongsian saya. So dengan itu sekian saja daripada saya, Cikgu Lin Z. Assalamualaikum dan bye.